Amin nak mancing lo, Pak. Hah? Mancing lo. Oh. Ke mana? Mancing lah. Duh, ngopi dulu. Nah, biarlah, Pak. Jangan bantah mendi pada, jangan nular mendi tawa. Roll action. Pada orang tua abah. Roll action. Kita nanya lihat dulunya, kepun lah. Ngapain? Tangan tuh kepun dong nih tadi kan. Bener gak? Tangan tuh kepun. Kelak dulu. Aduh, gayahan poyaha. Action. Roll action. Jando. Gua lu berangkat kita nanya lihat. Dia ngomong jando. Action, nak hujan ya, nak hujan cepetan ya. Ya ya. Ya lo mulai. Kamera. Oh, hal ya. Kamera roll action. Tarik cikgu, cari cikgu. Belum, tahan. Tahan, sembunyi dulu, yang di belakang sembunyi, tahan, satu, lum. Tahan, yuk. Kebun. Tahan, lu. Ketinggian. Cut. Udah siap. Tahan. Kamera roll action. Roll action. Jalan lame benar. Jadi orang. Kalian ketambe. Kamera roll action. Allah. Udah kawal kan. Cikgu jangan kaku.